Okay guys, hari ini kita masak nasi goreng paling simple, okay? Suka minyak. Ikan bilis, masak ikan bilis dulu, ini paling simpel. Bilis guys, bilis setel, kan bilis setel ya. Lepas tu kita mah goreng telur. Yang ini telur gorengnya. Kacang panjang. Kacang panjang, bawang ini. Lepas tu kita masukkan nasi. Thank you.
kejap lagi masak guys. Kejap lagi masak ya. Mantap ya. Nampak tak? Sekejap lagi dia nak masak seperti ini. Oke, itu oke. Oke, dah siap.